أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam sejahtera, selamat pagi. Saya harap semua dapat dengar saya dengan jelas. Okey, untuk kelas hari ini, saya akan play balik video YouTube saya yang untuk topik ni. Tapi ada sedikit pembetulan lah nanti. Sebab apa, bukan pembetulan lah. Sebab apa ada pengurangan. Nota video yang saya akan bagi nanti, nota saya sendiri, ada beberapa perkara yang telah digugurkan. Okay? Ada yang tak sama dengan dia punya formula lah. Jadi dalam masa saya play tu, saya akan pause dan saya akan betulkan lah. Betulkan ataupun ni lah, perbaiki balik mana yang dulu punya tu. Okay? Jadi awak kena tunggulah. Okay, boleh kita mula ya. So sekarang ni tolong buka muka surat 163. Okay. Buku yang saya gunakan untuk yang lepas ialah topik dia lain sikit. Ada benda yang lain lah. Ada kebanyakan latihan yang sama, ada yang lain. So kita mulakan eh. Sekejap. Sifat in. Bismillahirrahmanirrahim. Dengar tu. Assalamualaikum warahmatullahi. Boleh dengar tak audio daripada video YouTube ni? Boleh tuan. Boleh tuan. Okey. Okay. Nanti ada benda kan saya akan pause lah. Wabarakatuh. Saya akan lajukan sikit. Dan dua iaitu. Okey. Okey. Buka buku surat 160. Okey. 163. Buku 160. Okey. Tuan nak tadakan. The indefinite integral. Okey. Integral atau integration ni dari dua. Satu dipanggil definite dan indefinite. Maksud indefinite ialah tidak terhad. Kalau definite itu terhad lah, limited lah. Okay. So indefinite integral. Okay. Apa maksud integral pengamiran ni? Pengamiran ataupun integration is a reverse process. Atau proses balikan lah. Ataupun proses bertentangan dengan pembezaan. Okay. Maknanya selepas kita buat pembezaan. Okay. Dia adalah lawanan arah dengan pembezaan. So macam katakan kita dapat satu ungkapan fx, kita differentiatekan dapat 4x. Okay. Kita melalui proses integral, ini integration lah ni. Ini adalah proses, ini adalah proses pembezaan. Okay, dapat 4x. Bila kita buat integration, kita akan dapat 2x kuasa 2. 2x kuasa 2, bila kita differentiate, kita dapat balik 4x. Okay, ini asalnya 2x kuasa 2. Bila kita lalui proses differentiate, kita dapat 4x. 4x tadi bila kita buat integrasi. Okay, jelas tak ni sekarang ni? Apa perkaitan dia antara integration dengan differentiation? Boleh faham tak? Boleh kan? Okay, sekarang ni saya cakap sini kalau daripada 2x kuasa 2 yang ni kita belajar tu, bila kita integratekan dia, kita differentiatekan dia, iaitu yang 2 ni kali depan lah. 2x kuasa 2 maknanya jadi 4x. 4x bila melalui integration, proses integration, dia akan dapat balik dengan 2x tambah 2 dan satu lagi tambah c lah, satu lagi constant tu. Okay, kita sambung balik. Yang pertama pengambilan, kita akan dapat balik 2x kuasa 2. So itu adalah cara ringkas penerangan apakah maksudkan integral atau integration. Okay. Keyword dia ialah reverse process. Balik-balikkan songsangan dia. Okay. Songsangan dia. Okay. The symbol. Okay. Yang kita gunakan simbol dia macam ni lah. Simbol macam S. Cacing ni. Okay. Belakang kena ada DX. Ataupun DY, DZ dan sebagainya. Bergantung pada apa yang kita nak sandarkan lah. Denote the integral of FX. Itu maksudnya kameran fx terhadap pemboleh ubah x. Kalau kita tulis fx dx ni adalah bermaksud
satu kita kamerkan persamaan fx tersebut okay, terhadap boleh ubah x. Kalau kita tukar di y, okay, respect to variable y lah. Okay, saya cakap tadi tu ada dua jenis integral, iaitu indefinite, satu lagi definite. Indefinite integral is a process integration where the limit, maknanya ada had lah nilai dia. Okay, where the limit integration are not determined. Maknanya had dia tidak dinyatakan, tidak ditentukan. Manakala definite integral provide the limit. Jadi indefinite macam ni contoh dia. Kalau indefinite ada nilai dia, ada had atas, upper limit dan juga lower limit. Okay. Biasanya yang besar atas lah. Katakan kita tak kosong kat sini, bawah mesti negatif katakan 3. Contoh dia upper limit kosong, lower limit adalah 3. Ini termasuk dalam definite integration. While yang kita belajar mula-mula sekali kita indefinite, maknanya tidak ada had. Tidak ada nombor dekat tepi sebelah simbol ni, bermaksud ia dipanggil indefinite integral. Yang ada nombor atau had nilai dipanggil upper limit ataupun lower limit, ia dipanggil definite integration. Okay, menariknya untuk soalan integration ni, kalau macam definite yang ada nilai sama ada upper limit atau lower limit, yang ni awak boleh gunakan calculator untuk semaklah jawapan tu. Okay, kalau macam keluar dalam final nanti, just awak key in saja kalau gunakan calculator yang baru ni kan. So kita boleh key in terus upper limit berapa, lower limit berapa dan letakkan persamaan dalam tu. So kita terus boleh semaklah jawapan kita tu. Okay. 3.1.1 simplify indefinite. Kita akan belajar indefinite dahulu eh. Integrate with algebraic function. So akan masuklah algebraic function, agar ada tingkul nanti dan sebagainya. Okay, algebraic function dulu. So yang pertama, integral of constant. Okay, kita bagaimana kita nak kalau macam differentiation, bila kita constant, bila kita bezakan, kita akan dapat always zero lah, kosong. Okay, yang mula-mula sekali tu, dia akan dapat kosong. Tapi macam mana pula keadaannya bila satu nilai constant kita kamerkan dapat berapa? Okay, if okay, katakan agak k sebagai constant, bila kita bezakan apa beza kita kamerkan k terhadap dx, so dia akan dapat kx campur c. Okay, kx kx campur c. Okay, c datang dari mana? C ni adalah constant of integration. Okay, apa k ni tak kisahlah apa-apa. Kita tak ada pi ke z ke apa ke semua. Tapi kalau kata dx kat sini bermaksud nilai ni, kita kalikan dengan nilai dx lah. Kalau dz ke, dy ke, apa ke. So, last day kena campur dengan c. Okay. Boleh eh? Respon. Boleh tak boleh? Biden. Okay, ha, tolong bagi respon lah. Saya tengok nanti kan, takut saya cakap seorang-seorang ataupun video ni tak dengar. Ha, okay, bagi tolong respon. Kalau awak gunakan definite, definite yang ada nombor, okay, ataupun awak yang ada nombor, mana C ni kita boleh kira nanti. Kita boleh kira. Tapi disebabkan dia dipanggil indefinite, kita kena campur C. Every single soalan yang jawapan kena campur C. Awak tak boleh limit kosong macam KX sahaja. Kena campur dengan C. Ketidak akan tolak markah setengah markah kat sini. So ingat, untuk indefinite, masa awak kena campur plus dengan C at the back, depan bahagian belakang sekali. Okay. K adalah constant, C juga constant. Okay, contoh macam ni lah kan. Kalau KX, bila kita bezakan pun Y sama dengan KX, DY per DX, kita akan dapat K. So K adalah dapat balik yang asal macam ni. Okay, ha, tu saya cakap dia reverse process. Katakan awak dapat KX campur C. Okay, campur C lah contoh dia. Kalau buat DY DX, awak akan dapat hanya K sahaja bila kita bezakan terhadap X kat sini. Okay, ha, C tu maknanya constant dapat nilai kosong kan. Kalau yang awak buat penyelidikan sebelum ni. Okay, tengok example 3.1.1. Find the following indefinite. Indefinite semua tak ada nilai ya. Baik bahagian tepi macam tu. Pada simbol integration tidak ada nilai.
Okay, so sini senang je. Kalau pi terhadap x, maksudnya pi x campur c. Yang d, 5, dapat 5x campur c. C kena campur, kena tulis lah. Campur c ni semua, setiap tu kena tulis. 1/7 dq. Okay, tak semestinya x, y ataupun z. So ada q sini. Jadi 1/7 q campur c. Kalau dz, ni kenapa ni? Kosong ke apa? Sebenarnya ini adalah nombor 1. Okay, so ini adalah nombor 1. Kalau tidak ada tulis. Kalau kosong, dia tak ada tulis. Kena tulis kosong kat situ. Okay, so 1 maknanya 1 kali z dapatlah z. So z campur c. Kalau kosong, baru dia tulis kosong. So kosong pun sama. Kosong kali dengan d dapat kosong. So campur c, so dapatlah c. Okay, kosong darab t maknanya kosong t terhadap t kan. Itu campur c sama dengan c. Maknanya kosong darab t dapat kosong. Kosong campur c dapat c. Negatif 63 pun sama negatif 63. X campur c. Okay. Next. Exercise ni tak payah buat kot, mudah ni. So yang ni dapat berapa? 42x campur c. Negatif 1/6x campur c. Yang ni darjah 5, 3/7y campur c. Y tengok mana? Tengok belakang. Okay. Untuk integration ni, jangan lupa tulis c. Sebab kalau tak tulis c, markah akan ditolak lah. Mungkin tolak setengah. So, jangan y lah. Kena tambah c untuk setiap integration yang definite. Indefinite. Teruskan. Dy ke dx ke dk, dm, dq dan sebagainya. Dan ini 1/3 z campur c. Yang ni negatif 1.8 w campur c. Yang ni negatif 5.9 pi z campur c. Okay, soalan mudah. Kita tengok integral of power. Okay, barulah masuk. Bagaimana pula kalau macam sebutan algebra tersebut mempunyai kuasa. Okay. Ini adalah rumus dia. Kalau macam diberi AX kuasa N, DX, maknanya A itu. Buatlah nombor ni depan dia. Sekejap, okay. Dalam buku ni tambah C kan? Cuma dalam video ni tak ada tambah C. So ada pembetulan lah. Video ni yang buku lama, so tak ada tambah C. Yang betulnya seperti dalam buku awak, muka 166, AX N tambah 1 per N tambah 1 tambah C. Okay, dalam video ni tak, buku ni salah lah. Ada kesalahan sikit. X N adalah kuasa kepada X tersebut dan DX. So nak menyelesaikan untuk dapatkan integration bagi persamaan AX N DX ni, ini dia cara dia. Ada kuasa dia dicampur dengan 1. Okay, N campur dengan 1 dan dibahagikan dengan jumlah kuasa di atas. Yang ni awak campurkan, kemudian letak bahagian-bahagian bawah. Dua-dua sekali lah. Kalau ni katakan AX 3. Okay, so kita nak bezakan dx. So dapat berapa? Ax 3 campur 1 bahagi 3 kos 1. So dapat berapa A? Ax kuasa 4 per 4 campur C. Itu dia punya syarat lah. Okay, dan satu syarat tentu ialah N mestilah bukan nilai dia negatif 1. Sebab apa? Kalau N sama dengan negatif 1, negatif 1 campur 1 jadi kosong. Negatif 1 campur 1 dapat kosong. A bagi kosong tidak boleh, sebab dia akan jadi jawapan infinity. Okay, so syarat dia N mestilah bukan negatif 1. Okay, N bukan 1. Okay, tengok example 3.11b1. X kuasa 2 dx. X kuasa 2 dz, A ni sama dengan berapa? A ni sama dengan 1.
Okay, saya tulis tak apa. A sama 1. N sama dengan 2. N sama dengan 2. So, N campur 2. 2 campur 1 dapat 3 bahagi 3. Okay, teruslah. N2 kosong saja. 2 campur 1, 3. Bawah pun per 3. So, dapat berapa jawapannya? X kuasa 3 per 3 campur dengan C. Okay, mudah-mudah. Okey, tengok B. B, soalan dia X sama dengan 3 per 2. 3 per 2, tekan calculator saja. 3 per 2 campur 1. So, apa dapat 3 per 2 campur 1 adalah 5 per 2. Maknanya kat sini adalah 2 per 2 kan. Okey, campur 1 tu 2 per 2. 2 campur 3, 5. Okey, jadi 5 per 2. Bahagi 5 per 2. Okey, sekarang ni X 5 per 2 bahagi 5 bahagi 2. Okay. Sekarang ni macam mana nak selesaikan yang ni? Yang ni awak naikkan ke atas. So dapatlah 2X kuasa 5 per 2 bahagi 5. Itu okay, cara penulisan ni lah. Itu okay, cara nak menulis dia campur dengan C. Okay. Okay, kalau X bahagi ini maknanya 2 ni naik atas. Okay. Okay. Faham tidak macam mana nombor 5 telah dinaikkan ke atas di nombor 2 tu? Faham ke tidak ni? Dia dalam bentuk bahagi. Bentuk bahagi. So X bahagi 5 bahagi 2, 2 ni terus naik kepada X lah. Okay, kalau awak tekan calculator pun dapat macam tu. Okay, tolong bagi clear benda ni. Tak apa, kita banyak akan jumpa KK macam ni lah. Okay. Okay. 1 per T kuasa 3 per 4. Jadi sekarang ni kalau macam ada semua pesakit ni, cuba naikkan T ke atas. Dekat sini kita dapat 1 T. Kalau kuasa dia positif, naik atas, jadi kuasa dia mesti negatif lah. Okay, ini pun ulangan daripada yang lepas lah. Maknanya apa benda berada di bawah, kita naik atas daripada kuasa, kuasa negatif. Dan kalau berbentuk simbol seperti punca kuasa 2 dan sebagainya, dia naik atas akan jadi kuasa 1 per 2. Okay? Kalau bawah tu ada punca kuasa 2, mana naik atas jadi negatif 1 per 2 kuasa dia. 3 per 4. Okay? Ataupun kita tulis T 3 per 4. Okay? Yang ni B. Okay, macam mana? T negatif. Negatif 3 per 4 campur 1. So bawah pun sama negatif 3 per 4 campur 1. Okay, campur C. So dapat berapa? Kat sini T sama dengan 1 per 4 lah. 3 per 4 campur 1. 1 ialah 4 per 4. 4, negatif 3 campur 4 dapat 1. Okay, 1 ni pun 4 tambah C. Okay, kemudian saya cakap yang ni keluar ke dekat atas. So kita dapat 4 T kuasa 1 per 4. Okay. Per 1. Per 1 tak payah tulis lah. Per 1 tak payah tulis. Okay. Okay, find each the following in infinite integral. Okay, kuasa 4 X kuasa 3. 4 X kuasa 3. Nak pecahkan A sama dengan 4 boleh. N sama dengan 3. Okay. Kemudian kuasa dia kita campur 1. Bahagikan dengan kuasa campur 1 tadi tu. Dan plus dengan C. Okay. Kat sini 4X kuasa 3 campur 1. Okay. Apa yang di atas ni letakkan di bahagian bawah. So, 3 campur 1 campur C. So dapat 4X kuasa 4 per 4. Okay, 4x kuasa 4 per 4 yang ni boleh dipotong sehingga x kuasa 4 campur C. Okay, mudah eh. Soalan B, negatif 3x kuasa 2, negatif 3x kuasa negatif 2 dx. So, yang ni campur 1 bahagi dengan negatif 2 campur 1. Okay, dapat berapa? Negatif 1 per 1. Negatif-negatif boleh potong. So dapat 3x kuasa negatif 1. Juga boleh ditulis macam ni. Maknanya kita dapat 3x kuasa negatif 1 kan. Maknanya kalau letak bawah, x dia jadi kuasa positif. So dapatlah 3x. Awak boleh tulis cara pertama ataupun cara kedua. Dua-duanya saya boleh terima.
Okay. D, 1 per 3 X kuasa 5. Okay. Okay, untuk soalan D tu ialah refer kepada soalan C ya dalam ni. Okay. Ha, dia terbalik dia punya ni. Terbalik saja dengan kita punya sekarang dekat C. Ini adalah soalan perlatihan untuk example untuk C. Yang ni kalau boleh letak atas. Bukan semua. X sahaja. Okay. Kalau macam ni kita letak atas X. Kita dapat berapa? 1 per 3 X kuasa negatif 5. Kenapa letak atas? Supaya senang kita nak kira. Okay, mudah nak kira. So yang ni kena campur dengan 1. Jadi berapa? Yang bawah pun campur 1. Okay. Negatif 5. Apa yang di atas tu negatif 5 campur 1. Bawah pun sebenarnya yang sama. So kita kali balik, negatif 5 campur 1 dapat 4, negatif 4, negatif 4 kali 3 dapat 12. Okay, atas dapat X kuasa negatif 4. Kalau kuasa negatif 4, letak kat bawah jadi kuasa 4. Okay, negatif, jawapannya adalah negatif 1 per 12 X kuasa 4 campur C. Okay. Okay, satu lagi D. Oh, C kat sini punya. Okay, C 9X kuasa setengah. So, setengah sini, okay, 1 per 2 campur 1 dapat 3 per 2. Dan bawah dia 3 per 2 lah. So, yang ni boleh naik atas. Dapat berapa? Okay, 2 kali 3, 9. 2 kali 9, 18. 18 bagi 3 adalah dapat 6. Okay, naik atas ni tu je lah. 9. Okay, 2 kali 9, 18, 18 bagi 3, dapat 6. Okay, 6X, 32. Okay, nampak eh. Okay, yang kedua. Okay, ini formula yang kedua. Okay, formula ni, awak tengok balik muka surat 168, ada perbezaan lah sikit. Okay, dekat, okay, saya tengok pada video sekarang ni, perbezaan dia ni lah. Dia tak beza sangat pun. Cuma bawah tu dia tulis ni U prime ni bermaksud pembezaan terhadap fungsi U. Okay, U kat sini. Jadi kat sini ialah pembezaan bagi X tambah B dalam buku. Boleh clear tak? Okay, yang dalam buku ni formula sebenarnya sama je. Okay, yang atas ni A. Saya tengok pada video kan. A, US ni ialah fungsi. Fungsi tu ialah dalam buku ni ialah AX tambah B. Okay. Ha, jadi AX tambah B N campur 1. Kemudian dekat bawah ni ada darab dengan U prime. U prime ni ialah pembezaan terhadap fungsi U. Okay. Ha, kat, dalam buku ni pula dia tulis D per DX AX tambah B. Okay. Respon. Okay tak okay? Boleh tak? Okay Don. Okay faham eh? So dalam buku ni saya nak rujuk pada latihan sebenarnya. Formula ni kita gunakan dalam final exam ada seperti dalam buku. Bukan dalam video ini. Okay. Ataupun sama dia punya kerja tu. Okay. Dengar balik. Okay. Ini formula yang pertama kat tepi. Okay. Yang nombor satu ni adalah formula pertama. Okay. Saya skip okay. Sikit. Saya lanjutkan sikit. Ada satu fungsi ada kuasa. Maksudnya UN. Tekan. Ini adalah contoh si ini. Okay, 3x tambah 5 kuasa 5. So, apa yang kita buat ialah A. Katakan A depan ada 5. Katakan contoh ada 5. So, A ada sama dengan 5 lah. 5 kali dengan 3x campur 5. Kuasa 5 campur 1. Okay, bawah pun jadi 6 lah. 5 campur 1, 6. Didarabkan dengan pembezaan. Okay, kat sini kita gunakan lagi. Differentiation, mana kita darabkan dengan pembezaan apa yang ada dalam kurungan. Okay, sama je dalam apa ni yang situasi sekarang ni, ialah kita darabkan pembezaan bagi AX tambah B. AX tambah B ialah 3X campur 5, kita bezakan kita dapat 3 kat sini. So ini kena darab 3 lah, 3 darab dengan N campur 1. N campur 1 ialah 5 campur 1 jadi 6 tadi. 6 darab dengan 3. Tersebut. Kalau bezakan kurungan sini dapat berapa? So ada darab 3. So saya tulis, katakan 5 darab 3x tambah 5 kuasa 5 campur 1 bahagi
5 campur 1 didarabkan dengan perbezaan di dalam kurungan. So, tambah C. So, ini dapat berapa? 5, 3X campur 5 kuasa 6 bahagi 6 kali 3, 18. Okay. Sebenarnya sama je lah kan. Macam dalam video, dia buat kuasa campur dulu, macam campur 1 darab dengan pembezaan. Cuma kalau dalam buku, okay, dalam buku formula ni ialah dia carikan pembezaan dahulu, barulah didarabkan dengan kuasa N campur 1. Okay, campur C. Okay, ni contoh yang saya buatlah. Okay. A dan C adalah constant atau pemalar. N adalah integer dan U prime X adalah pembezaan bagi fungsi U tersebut. This formula is invalid. Okay. Formula ini tidak sah bagi. Okay, sorry, saya off comment. Kita skip latihan tu, kita terus tengok daripada latihan yang dibagi kat sini lah. Hello. Sorry terputus. Sekejap eh. Saya kembalikan kepada ni. Okey, boleh eh? Dengar suara saya. Ya tuan. Boleh tuan. Okey, sorry. Tadi tertutup yang dekat ni. Sebab saya buka kat handphone saya lagi ni. Kalau tidak memang terputus boleh. Tak dengar tuan. Ya, sekejap. Tak dengar. Okay, sorry, sorry. Sekejap. Saya lupa nak masuk ni, share audio. Barulah masuk dalam formula. Boleh dengar daripada audio tu? Boleh dengar boleh tak? Boleh dah, boleh dah. Okey, dia cakap dia question 9, maknanya kalau awak satu tu tak tulis pun tak apa. So, kita anggapkan tak tulis, maknanya NA tu sama dengan 1. Boleh juga ditulis sebagai macam ni. Tapi jarang untuk tulis 1 ke depan sini lah. 1 darab. Okey. Okey, masukkan nilai A, U, N dan U prime. U prime X. Okey. Dalam buku ni A, U kan. Kat sini dalam kita punya buku ialah D per DX lah. Yang UX ni ialah nilai 5X tambah 3. Lepas tu N ni. Lepas tu kita bezakan U kat sini. Cuma dalam buku ni, dalam buku tak adalah UX tu. Okay, tu je beza dia. Tersebut. Okay. Solve the equation using formula. Okay, masukkan nilai tadi. Masukkan nilai A. Masukkan N campur 1. So nilai-nilai yang awak dapat tu terus masuk pada formula yang kita dah ikut dalam buku. Jangan pakai formula yang ada dalam video ni. Oh, sini N campur 1 yang ni adalah U prime X. Okay, masukkan nilai U prime X nilai dia. Okay, dan jangan lupa campur C. Okay, jangan lupa campur C. Okay, so dapat jawapan dia 5X tambah 3 kuasa 5 bahagi 5. 5, 4 campur 1 darab dengan 5 dapat 25. Okey, A, B.
Okey, B, tentukan nilai A sama dengan 6, N sama dengan 5, UX sama dengan 4 tolak 5X. 4 tolak 5X. A, U prime X sama dengan negatif 5. So, masukkan nilai ke dalam formula. Okey, masukkan dalam formula A. Ini N campur 1, N campur 1, ni adalah U peran X. Masukkan nilai semua. So dapatlah jawapan dia negatif 4 tolak 5X kuasa 6. Okay, mana datang negatif? Sebab di bawah dia adalah 6 kali negatif 5 dapat negatif 30. Okay, dia dapat sini ialah 6 per negatif 30. 4 tolak 5X. So kecilkan nilai, ada 6 kali 1, 6 kali 5. So dapatlah macam ni. Satu tak itu guys. Okay. Dapat yang tu. Okay, C. Okay, C. Punca kuasa. Okey, punca kuasa ni kita kena tulis dalam bentuk nombor supaya senang kita. Sorry, saya offkan mic. Okey, apa ni, kalau ikut dalam buku tu, ketua kuasa saya sekarang ni berada ialah dia mula kena dengan negatif 2. Okey, cuma formula tu jadi terbalik kan, yang dengan kita buat sekarang ni. Itu je perbezaan dia. Jadi dia pengiraan dia semua sama sampai ke bawah. Okey, cuma sini tak ada UX lah. Kita pakai formula ni D per DX. Okey. So, punca kuasa adalah sama dengan 1 per 2. Punca kuasa 3 adalah 1 per 3. Okay, so ditukarkan. Dia punya bentuk punca kuasa 2 ni kepada bentuk kuasa sini, kuasa setengah. So, kita dapat A. A sama dengan berapa? A sama dengan 1. N sama dengan 1 per 2. U sama dengan 8 tolak 2X. Okay, 8 tolak 2X. U prime sama dengan negatif 2. So masukkan nilai kat sini lah. Okay, masukkan nilai. Okay, yang N campur 1. Sini N campur 1 kali dengan U prime X. So masukkan nilai. Okay, lepas tu awak setelkan pengiraan. So dapatlah negatif 8 tolak 2X kuasa 3 per 2 per 3. Okay. Ini ringkasan ni. Negatif, negatif 2 kali dengan 3 adalah negatif 6. Jadi 2 per negatif 6, ringkaskan dapat negatif 1 per 3. Okay, kalau boleh soalan-soalan macam ni, awak kena ringkaskan. Soalan D, 4 per 3. Jadi nombor soalan macam ni di bahagian bawah, kita boleh naikkan ke atas. Bila naik ke atas, kuasa dia akan jadi negatif. Okay, macam ni. Okay, sebelum buat apa-apa, kita modify dulu supaya macam contoh soalan C lah. C kan ada punca kuasa. Kita tukar ke dalam bentuk kuasa. Okay. Punca kuasa, kita tukar bentuk nombor. Iaitu punca kuasa 2 adalah 1 per 2. Manakala yang kat bawah ni, kuasa 5. Kita naikkan ke atas, kita jadi kuasa negatif 5. Okay. Yang atas ke bawah tak payahlah. Okay. Lepas tu macam biasalah. A, N, kemudian U, U prime. Okay. Dapatnya U prime. So dapatlah ni jawapan tu. Okey, seterusnya adalah 311B. Latihan. Okay, ini tu soalan mudah. Okey. Ini soalan yang tak mudah, saya tunjuk ialah. So X, ini adalah 2 campur 1 bahagi 2 campur 1. So dapat X kuasa 3 per 3 campur dengan C. So kalau negatif 3, X negatif 3 campur 1 bahagi negatif 3 campur 1. So dapat berapa? X kuasa negatif 2 per negatif 2. Negatif 2 campur C juga boleh ditulis. Okay, negatif 1 per 2 X kuasa 2 campur dengan C. Boleh juga ditulis macam ni. Okay, X ni bawa turun bawah, dia jadi kuasa dia positif. Negatif 2.
So negatif 2 ni, negatif letak depan. Okay, 2 ialah 1 per 2. Okay, 1 per x maknanya ini awak tulis balik dalam bentuk yang dipahami, iaitu x kuasa negatif setengah. Punca kuasa adalah 1 per x kuasa setengah. Naik ke atas jadi x kuasa negatif setengah. Negatif 1 per 2. So, kita dapat negatif 1 per 2 campur 1 bahagi 1 per 2 campur dengan 1. Kita dapat berapa? 4. Okay, 2. Okay, kuasa x kuasa setengah campur dengan c. 2 kuasa setengah, 2 kuasa, 2 x kuasa setengah juga juga boleh tulis sebagai 2 punca kuasa x campur dengan c. Okay, yang d, d pun samalah, jadi x kuasa negatif 4. Okay, negatif 4 campur 1 berapa dapat? Negatif 3 bahagi negatif 3. So kat sini kita dapat x kuasa negatif 3 bahagi negatif 3. Okay, campur c. Okay, sekarang kita di depan 1 per okay, 3 x. Bawa turun bawah, jadi kuasa dia positif. Okay. Yang ni, apa kita tambahkan? Okay, tak apa. 3x kuasa 5. Jadi 3x 5 campur 1 bahagi 5 campur 1 campur C. Jadi 3x kuasa 6 per 6 campur C. Yang ni boleh potong. 3 kali 1, 3 kuasa 2. So dapat berapa? Ini kita dapat 1 per 2 x kuasa 6 campur C. Juga boleh tulis macam ni. Tidak tulis boleh. Tak boleh pun tak apa. Okay, soalan. Okay, setakat ni boleh tak boleh untuk exercise 3.1.1b ni? Faham ke tidak? Boleh tuan. Okay eh. Tak tahu. Cuma okay. Nak tanya. Okay. Untuk soalan D tu kan? Soalan kalau negatif tu letak dekat, negatif letak dekat 3 apa tak? Biasanya simbol kalau letak kita letak luar lah. Maknanya kita letak luar. Oh tak luar. Jangan letak kat bawah. Biar pasal dia sebenarnya dua-dua nilai tu ialah 1 per 3 tu lah negatif. Bukannya 3 saja. Maknanya kita letak luar. Letak tengah-tengah lah. Okey, okey. Ya? Yeah? Okey, kita teruskan. Soalan F. Okay, 4 per 9 x kuasa 3 campur 1 bahagi dengan berapa? Bahagi dengan 4 per 9 jadi sini jadi 4 lah. Okay, jadi 4 x kuasa 4 bahagi dengan 36 campur dengan C. So yang ni boleh dipotong. 4 kali 1, 4 kali 9. So, sebenarnya kita boleh direct potong boleh tu, macam 4 kali 9 kan, 4 yang bawah dengan atas tu kita boleh potong, tak payah kita nak kalikan 9 kali 4 36 tu. So kalau nampak situasi macam nombor atas bawah sama, boleh kita boleh potong direct lah. Lagi satu, sekiranya lah macam awak letak negatif kat bawah lah, saya akan carilah, kalau terlupa, saya anggap terlupa, saya akan bagi markah lah. Tapi kalau boleh tolonglah letak negatif tu pada tengah-tengah lah antara pecahan tu. Boleh eh? Boleh saya teruskan? Boleh. So kita boleh dapat 1 per 9 x kuasa 4 campur dengan C. Okay. Jadi di sini aku buatlah. Okay. Okay. Yang ni saya nak buat dan hantar. Berapa yang tengah berapa ni? 3.1.1b. Ah, tak ada hantar. Jadi awak siapkanlah sendiri soalan-soalan yang saya tak selesaikan dalam latihan dalam buku ni, dalam video ni. So tolong buatlah. Okey, sebagai latihan. Okey. Soalan soalan susah sikitlah. Okey. Yang ni buat dan hantar. Okey. L M. Okey, sekejap. Dekat L ni. Dekat L macam mana nak buat dulu ni? Siapa tahu tak cara nak buat L macam mana?
yang boleh nampak lah gaya macam mana nak selesaikan ni. Memang saya tinggalkan. Macam mana nak buat? Apa yang perlu dibuat dahulu? Hello? Sekejap pula dah. Okay. Alif macam mana? Macam mana nak buat L ni? Tak tahulah. Pindah X. Next lah. Bukan. X9. Bukan. Bukan. Kan? Lagi? Cara lagi macam mana? Yang lain-lain tolonglah bersuara sikit. Tengah senyap je. Awak senyap dan kali saya tak nak buat online lagi, awak kena datang kelas hari ni. Tak kira awak balik kampung apa ke. Tak datang saya bagi kosong. Okay. Kalau anda buat online, buat style online. Bila minta cakap, cakaplah. Jangan senyap. Okay. Macam mana nak buat? Question rule. Tak ada lagi. Kita tak masuk question rule. Tak ada kan? Bukan question rule. Lagi-lagi. Cuba teka. Cepat. Yang lain-lain tolonglah bersuara sikit. Potong S boleh kan cik? Dia seorang-seorang cakap. Siapa cakap tu? Macam mana? Sekiranya kita bawa naik atas. Lepas tu 3 tolak 9. Okey, tak payah bawa naik atas. Dah betul dah tadi cara tu. Kita gunakan hukum indeks. Kita ringkaskan kan. Maknanya X kuasa 3 atas dengan 9. Kita guna hukum indeks macam mana? Atas tolak bawah. 3 tolak 9. 3 tolak 9 tu betul lah. Tak payah bawa naik atas. Okey, kita jadikan. Jadi soalan dia jadi berapa? 7 berapa? Negatif 7. X kuasa berapa? Negatif 6. Negatif 6. Okey. Kalau itu kalau letak X kat atas lah. Kalau tak bawah jadi negatif 7 X kuasa 6 lah. Okey. Kalau soalan macam ni jangan pakai question rule pula. UV semua tu. Okey. Ini maknanya kita boleh ringkaskan. Cuma kalau jumpa contoh katakan ni 7 X kuasa 3 campur 5. Bawah dia X kuasa 9 campur 1. Yang tu cerita lain lah. Itu kena naik atas macam mana. Tapi sekarang kalau macam ni kita boleh gunakan hukum indeks. Iaitu atas tolak bawah. Okay. Boleh salah susah sikit lah. Okay. Yang ni buat dan hantar. K. L. M. Dan N. Buat dan hantar dalam SIDOS. Okay. Latihan 3.11B. Okay, K, L, M, N ada 4 saja. Okay, belum buat dan hantar. Okay, seterusnya, kita masuk sikit. Integration of addition and subtraction. Okay, ini mudah ni. Sangat-sangat mudah. Okay. Okay, sekiranya ada pada satu persamaan algebra, kita boleh pecahkan satu-satu. Maksudnya kalau persamaan algebra ni kita buat pengambilan, kita boleh pecahkan, buatkan mekan F boleh dan mekan G. So tak ada masalah. Kalau nak campur tolak. Okey, yang ni mudah je deh. Kita tengok contoh terus lah. Okey, tengok contoh. Yang pertama 5X kuasa 3 campur 7X campur 5DX. Okey, 5DX. Maknanya kita buat pengambilan satu-satu. Okey, awak boleh buat yang pertama, kedua dan ketiga. Buat serentak boleh ataupun buat satu-satu. Ataupun buat macam ni. Boleh juga ditulis sebagai 5X. So 5X kuasa 3 campur pengambilan bagi 7X. Ikut ditulis lah DX. DX campur pengambilan 5DX. Boleh tulis macam ni ataupun buat sekali. Okay, yang ni mudah lah. 5X kuasa 4 campur 1. 3 campur 1 bahagi 3 campur 1. 7X 1 campur 1 bahagi 1 campur 1. Dan sini ada 5X. Okay, 5X. Okay. Mudah. Yang B. B kalau macam ni kita boleh pecahkan kepada 2. Kalau susah nak faham kan. Kita boleh tulis 2 per 3 dx tolak kameran bagi negatif, tak ada negatif lah. 5 x 4 bahagi 3 dx.
Okay, boleh pecahkan satu. So 2 per 3 dapat 2 per 3x. 5x kuasa 4 per 3. 5x kuasa 4 campur 1. Yang bawah ni ada 4 campur 1 dengan kali dengan 3. 4 campur 1 adalah 5. 5 kali 3 dapat 15. Okay, dan kita boleh potong. So dapat x kuasa 5 per 3 lah macam ni. Okay, boleh hasilnya. Tengok C. Dia pusing nombor. Okay, C. C macam ni kita boleh darab, kita darab, kita kembangkan. Ini darab ni, ini darab macam ni. Macam biasa, 2x kali x dapat 2x kuasa 2. 2x kali negatif 2 dapat 2x kali negatif 2, negatif 4x. Lepas tu campur 1, okay, dapat negatif 3x. 1 kali negatif 2 dapat negatif 2. So kita boleh buat pengamiran masing-masing macam ni. Okay, bila jumpa soalan macam ni, awak boleh pecahkan 4x kuasa 5 per x kuasa 2 tolak 1 per x kuasa 2. Okay, so untuk soalan macam ni, kita boleh ringkaskan dahulu. X kuasa 2, okay, x kuasa 5, so kita boleh potong x kuasa. Okey, ni yang saya masukkan tadi tu, maknanya kita jumpa kes macam ni, maknanya kita boleh gunakan hukum indeks lah untuk mansuhkan nilai yang ni lah, kata-kata atas 5, bawah 2, jadi 5 tolak 2 dapatlah 4x kuasa 3 kat sini. Kuasa 2 atas 5 tinggal lagi x kuasa 3. Kita boleh ringkaskan mengikut hukum indeks dalam topik 1. Kalau masih ingat, kita boleh ringkaskan dahulu. Jadi dia tak tunjukkan direct. So, waktu potong x kuasa 2 dengan 5, maknanya 5 tolak 2 jadi x kuasa 3. Okay, kita boleh ringkaskannya lagi. Maknanya kat sini, dapatlah x kuasa 4 tambah 1 per x campur c. Okay, boleh? Kita tolong kita. Okey, okey, latihan 3-1-1-C. Okey, yang ni mudah je ni. Okey, 5x kuasa 3 per 3 campur 7x kuasa 2 per 2 campur 9x. Okey, per 1. Okey, dah ada. Okey, jangan lupa tambah C untuk konsep. Soalan 2, 6x kuasa 2. Okey, kalau jumpa kan benda macam ni, awak tak boleh buat ikut formula yang tadi. Sebab nilai kuasa x lebih daripada 1. Bila x lebih daripada 1, tak boleh gunakan hukum formula tadi. So, okey, ini berapa dapat? 6x kuasa 3 per 3. Okey. Lepas tu, tolak 2x kuasa 2 per 2. Campur 5x campur dengan C. So dapat 2x kuasa 3 tolak x kuasa 2. 2 tak 2 matikan. Dah matikan. Tambah 5x dan jangan lupa tambah C. Ini ada setengah markah. Okay, C. Macam mana C? C boleh buat satu-satu. Awak boleh asingkan. 3x kuasa 3 per 5x. Campur 4x kuasa 2 per 5x tolak x per 5x campur dengan C. So ni boleh potong. So dapat apa? 3 per 5x kuasa 2 campur. Jadi kita buat ringkasan dulu. Okay, siap dia dengan campur C. Kita saya nak ringkasan. Okay, kita buat ringkasan dulu. Okay, kita ringkasan dulu. Sini 4 per 5. Tinggal x, okay, dan tolak, potong x, tinggal dapat 1 per 5. Okay, dapat 1 per 5. Okay, barulah kita buat proses pengamiran. Semua sekali ni, dah ada px, so dapat berapa? 3 per 5, x kuasa 2 campur 1, 2 campur 1. Okay, buat berapa tu? So dapat 3 per 5 x kuasa 3 bawah dia per 3 dapat 15. Okay, bawah dia dapat 3 dapat per 15.
Okey, campur 4 per 5 X kuasa 2 per 2. Okey, tolak 1 per 5 X campur C. So, sini 3 dan 3 boleh potong. Saya dapat 1 per 5 X kuasa 3 campur 2 kali 2. Saya dapat 2 X kuasa 2 per 5. Okey. Tolak 1 per 5 X campur dengan C. Okey. Okey. 1 per 5 ni awak tak atas tak apa. Boleh tulis macam tu. Okey. C. D. D. X. 5 per 2. Campur 1. Sama dengan. 5 per 2 ialah. Kalau tekan sebelah kita dapat 7 per 2. So, dapatlah 7 per 2. Okay, sini campur X, 2X kuasa 3 per 2, campur 1, dapat berapa? 5 per 2 di sini. Okay, tolak X kuasa 2 per 2, campur C. So, kita dapat berapa? Okay, tengok kalau soalan C ni kita boleh simplify dia punya kalau boleh simplify dia punya index, kita simplify dulu siap-siap. So ini dapat berapa? 2 X kuasa 7 per 2 bahagi 7. Okay, campur 2, 4. 4, okay, 2 kali 2, 4. 2 kali 2 dapat 4. X kuasa 5 per 2 per 5. Okay, pola X kuasa 2 per 2 campur dengan C. Okay, D, E, F, G, H. E, F, G, H. Okay. Yang ni latihan untuk awak lah. E. Ini sebab E. F. G dan H. Okay, try buat untuk latihan ini. Okay. Ini sangat susah. I mudah saja, tukarkan ke dalam bentuk ni. Jadi X kuasa setengah campur dengan 4. X kuasa negatif 1 per 2. Dapat berarti saya buat di atas. Okay. So, simple dalam benda ni, DX. Okay, boleh buat sendiri itu. Yang ni, macam mana? Gunakan formula yang tadi lah. Okay, gunakan formula yang tadi itu. Okay. Oh tak. Gunakan formula ataupun sebenarnya kita kembangkan lah. 3X tolak 1, darab 3X tambah 1. So darab ke dalam lah. 3X dah 3X dah 9X kuasa tu kan. Okay. So ini kena dah kembangkan benda ni. Ini kuasa 2. Maknanya awak boleh buat 3X tolak 1. 3X tolak 1. Boleh buat macam ni. Jadi 9X kuasa 2. Tolak 3, tolak 3 adalah tolak 6X tambah 1. Pasal kuasa 2 je ni, kuasa 4 tak payah. Okay, okay, saya tekan. Okay, G. Macam mana nak buat G? Saya tekan. Okay, pindahkan ke atas kalau macam ni. Ni okay dah. Ini adalah 1. Ini adalah 1 per 2 X. Okay, yang ni awak pecahkan. 1 per 2. Okay, darab dengan 1 per X. Macam ni. Okay, ini adalah 1 per 2. Okay, maknanya kita boleh pecahkan. Siap. Okay, so dapat berapa? 1 per 2 darab dengan X kuasa negatif setengah. Okay. Okay. Try buat sendiri. Try buat sendiri ya. Jawapannya ada. Okey, yang H. Okey, yang H macam mana nak buat? Pada siapa idea sebelum saya sambung video ni? Macam mana nak buat H ni? Batfisha? Batfisha dengar tak? Ya. Yeah. Macam mana nak buat H ni? Nama awak keluar kat sini tu yang saya tak panggil tu. Macam mana? Case ni buat macam mana?
X tu jadi negatif 2. Lepas tu kembang-kembangkan tu. Okay, kalau macam ni, ini bermaksud apa ni? 1 per X kuasa 2 ni dengan kurungan ni bermaksudnya? Apa maksudnya? Tambah. Bukan tambah. Ni darab. 1 per X kuasa 2 darab dengan kuasa X kuasa 4. 1 per X kuasa 2 darab dengan negatif 2 X kuasa 2. 1 per X kuasa 2 darab dengan 1. So, benda ni darab ni. Tak? Yang ni darab dengan ni. Dalam kurungan ni. So, bila awak darab, separuhlah awak gunakan hukum indeks untuk kurangkan X kuasa 4 per X kuasa 2 dapat X kuasa 2. Negatif 2 X kuasa 2 per X kuasa 2 ni boleh ringkaskan lagi. Dan last kali dia dapat 1 per X kuasa 2 kat sini. Saya tak ingat sama ada saya buat misalnya yang tidak. Okay? Ini maknanya kita darab ke dalam. Darab ke dalam. Darab ke dalam, darab ke dalam. Lepas tu boleh ringkaskan dengan hukum indeks baru kita buat pengamiran. Okay, kalau macam ni kita kena simplifikan dahulu. Ini darabkan ke dalam semua. Cakap, macam tu lah. Yang dapat berapa? X kuasa 4 per X kuasa 2. Ini masih asal eh. Tolak 2X kuasa 2 per X kuasa 2 campur 1 per X kuasa 2 dx. So dapat berapa yang ni? X kuasa 2 dengan 4 sehingga X kuasa 2 tolak. Buang ni tinggal tolak 2 lah. Okay, campur dengan 1 per X kuasa 2 dx. Okay. Okay, saya tekan yang tu. Sudah. Okay, sampai kat situ saja dulu. Untuk chapter ni kita akan masuk pada minggu hadapan. Okay, insyaAllah. Okay. Sampai situ saja dulu. Okay. Sekejap kan, tolong buka kamera boleh? Saya nak ambil gambar. Kehadiran hari ini. Okey, kita nak download mana attender ni. Download attender. Sekejap boleh dekat. Ada 15 orang ya. Baru 14 orang. Download. Okey, download attender list. Okey, jelas hari ini punya. Kelas. Dah nak online macam inilah dia punya gayanya. Gila tuan. So, okay, buka kamera. Kita nak bagi gambar sekejap. Pakai baju untuk pakai orang ni. Ini muka je. Mana yang lain lagi? Cepat, cepat, cepat. Saya, kita ambil tempat duduk lah. Share screen. Oh, sorry. Share. Tunggu. Eh, berapa orang je ni. Cepat masuk. Ada dua orang tak datang. Tak tahu lah siapa ni. Nanti saya tengok balik lah. Okay, ready. Saya ambil gambar. Mana lagi? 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 Okay, ready ya. Ya, saya ambil semua pintu. Ready semua. Okay. Mula semula. Ya. Dia senyum. Okey, baik. Terima kasih. Ada orang baru nak masuk ni. Okey, itu saja. Kita jumpa lagi pada hari Selasa depan. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan. Sama-sama.